What up guys, what up, what up guys. Okay, macam ni nak cerita kat korang. Ini perfume ni, Abang memang suka gila lah kan. Kalau korang nak tahu eh, Abang bagi dia punya spray kat sini. Fuh, dia punya bau kopi tu memang naik. Ini baru betul-betul best. Kalau korang nak tahu perfume apa kan, korang nampak ni apa. Daripada Montal eh. Ristretto Intense Cafe. So, PM Montal, this is really good job. Really good job. Ini baru betul nama dia Intense Cafe. Alright. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibrahim Stand Buddy. Bertemu kita lagi dalam perfume. Dalam perfume pula. Dalam segmen Let's Perfume Buddy. Okay. 2019. Okay. Intense Cafe telah di evolve. Ataupun telah di orang kata. Ada perkataan dia dah lupa dah nak cakap kan. Telah di endorse. Bukan endorse perkataan dia apa. Telah di inject. Telah di inject dengan dia punya notes-notes tambahan dia. Dia bagi, dia pump lagi kopi dekat dalam tu. Memang sangat-sangat best pada Abang. Sangat-sangat worth kali ni lah. Okay, sebelum ni Abang pernah try Intense Cafe yang sebelum ni. Nice juga. Tapi pada Abang, untuk nama Intense Cafe tu, dia tak kena sangat. Sebab dia agak light, quite light. Okay, tapi kalau ini Ristretto memang nice. Sebab dia ada dekat-dekat dengan apa, Dominic Toretto. Tu nampak ada garang kat situ. Okay, jom kita tengok pada notes dia. Apa ada dekat dalam ni? Start-start dia bagi korang terus kopi guys. Okay, lepas tu dia bagi korang Turkish Rose. Okay, masuk pada middle notes. Apa yang korang akan dapat? Korang akan dapat Rose Black Coffee pula. Lepas tu dia bagi pula French Rose. So, dua jenis Rose kat dalam ni. Lepas tu dia bagi lagi sikit injection daripada woody notes, okay, dan juga caramel, vanilla, white musk amber ialah foundation untuk perfume pyramid ini. Okay, so daripada segi ketahanan SPL memang beast satu. Okay, yang nombor dua dia punya silage good. Okay, oh silage dia memang best. Sebab apa? Dekat hujung-hujung tu dia ada bau pipe-pipe kopi. Even dia punya korang, bila korang spray perfume ni, first-first korang spray pun, korang terus dapat tau. Ha, dia punya vibe pipe coffee tu. Itu yang pada Abang best tu. Dia dah masuk ke arah guman ni. Ini dah betul-betul guman yang pada Abang sedap lah. Ini memang sedap. Korang kena dapatkan guys. Ini mesti kena dapatkan. Okay. Longevity 8 jam ke atas. Don't worry guys. Tapi nak main dekat mana? Elakkan main kat tempat panas. Still dalam aircon guys eh. So kalau rating Stand Buddy untuk yang ini, memang Abang boleh bagi straight 8.2 per 10. Untuk perfume macam ni, okay? So, apa yang Abang nak tambah dekat sini? Okay, dekat dia punya silage dia, apa yang best tu? Korang bila korang jalan-jalan, kalau korang terbau Ristretto, orang yang pakai Ristretto Intense Cafe ni, dia akan dapat sikit-sikit kopi terbakar dengan dia punya gabungan manis daripada rose tu. Itu yang buatkan satu wow factor pada perfume ni. Jadi, tak nak cerita panjang, korang yang belum dapatkan ataupun korang peminat Montal yang mempunyai harga yang bagus dalam niche, better korang jadikan salah satu daripada collection korang. Kalau korang betul-betul minat manis, minat bau-bau makanan, korang kena dapatkan guys ya. Okay, itu saja daripada Abang. Satu love, enjoy the sense buddy. Bye.